Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Kelam kabut Jekom Jekom wala cukai wala cukai termasuklah pakar ekonomi tersohor pujaan anak-anak papa ini cuba mempertahankan perjanjian yang telah dibuat antara Malaysia dan juga Amerika Syarikat yang kita semua tahu memang akan menjahanamkan ekonomi Malaysia dan juga kedaulatan negara kita ini dalam jangka masa yang panjang. Tetapi tak apa, tak ada masalah. Yang penting, dia orang cuba sembang macam mana sekalipun, saya dan rakan-rakan tetap ada untuk menyekolahkan mereka dan seterusnya menyedarkan anda. Anda jangan sesekali termakan naratif-naratif pelik mereka itu. Sebab apa? Mereka itu pentasu Anwar. Takkan anda dengar kata-kata pentasu Anwar kot. Kita intro dulu. La, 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 la. InsyaAllah sepanjang hari ini saya akan cuba bawakan kepada anda penjelasan-penjelasan dan penerangan berkenaan dengan perjanjian yang telah dibuat oleh Anwar Ibrahim dan juga Donald Trump itu. Sebab saya tahu ada antara anda dekat luar sana yang macam keliru lah ke macam confused. Eh, Papa Berry cakap macam ni, Isyam Jali cakap macam tu kan tapi Jekom kata macam ni, Kerajaan kata macam tu, Sinah Rana kata macam ni. So mana satu yang betul? Baik, saya tak nak kata siapa-siapa betul tetapi saya akan cuba menjelaskan kepada anda berdasarkan pada fakta dan juga perjanjian itu sendiri secara literalnya. Cuma itulah kita semua tahu sekarang ini macam saya sebutkan tadi lah kan. walau cukai, walau cukai dan juga jekom-jekom serta orang-orang madani lah senang cerita. Mereka memang cuba hendak menjustifikasikan perjanjian yang telah dibuat itu. Dan sesiapa yang menentang, sesiapa yang mengkritik, mereka akan cuba serang peribadi. Dan paling-paling gila pun mereka akan ajak debat. Macam inilah. Siap nak ajak saya berdebat konon-kononnya. Nak aturkan perdebatan saya dengan seorang pemimpin parti awanah konon-kononnya kan. Kerana saya mengkritik perjanjian ini. Dia kata kalau saya tak debat dengan dia, saya penakut. Tapi itulah, dalam status saya dekat Facebook tu, saya ada tanyakan satu soalan yang menjurus kepada perjanjian itu sendiri iaitu berkenaan dengan kita kena ikut US 100%. Kalau US kata dia nak sanction negara itu, kita kena ikut sanction. Kalau US kata kita nak sekat perdagangan dengan negara itu, kita kena sekat. Jadi macam mana? Adakah itu boleh kita katakan sebagai melanggar kedaulatan negara? Tetapi orang tak nak jawab. Dia kata, oh kita jawab nanti atas debat. Oh, soalan first mudah aku pun aku tak jawab lagi nak ajak aku debat kan tapi saya faham mereka ini sebenarnya tak mampu nak jawab debat ini cuma tempat untuk mereka spin sebab masa terhad saya diberi masa 7 minit je untuk huraikan satu, -satu poin. Kadang-kadang tak sempat. Dan kemudiannya, bila 7 poin itu pun belum tentu yang kita dapat huraikan dengan sepenuhnya pada masa yang ditetapkan. Dan kemudian, kalau pembincangan itu lari sebagainya, mungkin akan sukar untuk kita bawa ke konteks asal. Jadi, debat ini cuma tempat untuk mereka spin je masalahnya pun. So, yang paling mudah sekali nak jawab, jawab dekat tempat mana yang saya buat video ataupun status FB tu mudah. Ataupun buat video sendiri, buat status FB sendiri, jawab persoalan saya. Mudah kan? Tapi tak apa. Sekarang ini saya nak balik pada isu asal. Iaitulah JCOM dan juga Orang Cukai termasuklah pakar ekonomi tersohor pujaan anak-anak papa iaitu Nazri Hamdan bersungguh-sungguh cuba untuk mempertahankan tentang perjanjian yang telah dibuat oleh Anwar dan juga Donald Trump itu di mana Jcom dia siapkan keluarkan infografik yang ini tuan-tuan sekalian yang insya Allah saya akan ulas sebentar nanti dan kemudian Nazri Hamdan pun ada keluarkan satu status FB di mana Nazri Hamdan ini antara lain dia kata perjanjian 17 perkara antara Malaysia dan US ini merupakan pencapaian diplomatik paling besar dekat abad inilah cerita dekat, dekat dekat ini dia katalah kan sebab dia kata ini bukan sekadar buka pasaran tapi satu strategi ekonomi dua hala yang bagi kelebihan besar kepada kedua-dua negara dia kata kata perjanjian ini bagi kelebihan besar kepada kedua dua negara. Okey, saya tak nak jawab dulu. Tak apa, kita baca dulu. And then dia kata, Malaysia akan dapat akses lebih luas untuk ekspor barang industri, nadi bumi dan tenaga. Maksudnya, kita dapat lagi luas ruang untuk ekspor barang-barang kita ke US. And then kemudiannya, US pula akan dapat pasaran lebih terbuka untuk produk mereka macam machinery, uh, pharmaceutical dan juga kenderaan. Yang ini insyaAllah saya akan sikit-sikit sepanjang hari ini insyaAllah. And then kemudiannya, ada juga kata Nazim dan komitmen khas untuk mudahkan import kereta buatan Amerika dan percepat kelulusan produk apa tu pertanian US. Maknanya perjanjian ini menyaksikan yang kita akan dapat banyak kereta US lah. Macam Chevrolet, macam Ford, Bronco dan sebagainya kan. Dan juga produk-produk pertanian US pun akan mudah masuk ke negara kita ini. Dan yang paling menarik kata Nazir Hamdan, perjanjian ini turut sentuh aspek teknologi digital, pelindungan alam sekitar dan hak buruh. Dan ini tanda Malaysia kini dilihat setaraf dengan ekonomi besar lain dari segi standard perdagangan. Code. Nazir Hamdan kata perjanjian ini meletakkan Malaysia macam sebaris dengan negara-negara besar yang berdagang dengan US lah kan. Kira, -kira macam Malaysia ni dah naik mahkam lah saya cerita. Baik. So sekarang ini tuan-tuan dan sekalian. Saya nak jawab benda-benda ini. Tetapi sebelum saya nak jawab tentang Nazir Hamdan, saya nak jawab berkenaan dengan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh JCOM. Di mana dalam infografik ini, JCOM dia apa tahu ada enam perkara yang menyaksikan kebaikan perjanjian antara US dengan Malaysia ini kepada kita. Nombor satunya, tarif cukai barangan kita pergi ke US turun daripada 20% ke 19%. Okey, yang ini betul. Tarif memang turun. Tetapi, JCOM gagal untuk memaklumkan kepada rakyat bahawa barangan-barangan Amerika Syarikat yang masuk ke negara kita sama ada di exempted dari tarif ataupun dikecualikan dari tarif ataupun dikenakan cukai ataupun dikenakan cukai yang minima, mungkin 1%, mungkin 2%, mungkin kurang. Jadi, barang kita pergi ke US akan di charge 19%. Barang US masuk ke kita sama ada dikenakan 0% ataupun mungkin 1 ke 2%. So anda rasa mana lagi untung? Kita untung atau US untung? Itu nombor satu. Jekon tulis juga dekat sini, lebih 1,700 barangan Malaysia tidak dikenakan cukai. Itu kata dia lah kan? Tetapi 1700 barangan ini lebih kepada barangan-barangan yang baru hendak dimasukkan dalam standing order mereka yang kemudian. Mereka ada standing order pasal ni pasal tarif ini. Satu order yang lain, satu lagi order yang kemudian. 1700 barangan inilah order yang kemudian. Tetapi dalam masa yang sama juga untuk membolehkan 1700 barangan ini masuk tanpa cukai ke dalam US, kita terpaksa membayar US lebih 1 trilion ringgit. Saya akan jelaskan hari itu tuan-tuan sekalian dalam video saya berkenaan dengan banyaknya benda yang kita bagi komitmen ke mereka syarikat. Kita kena beli barang dia, kena beli gas dia, kita kena bagi nadi bumi kat dia sebagainya. So that kita akan dapat 1,700 barang masuk tanpa cukai ke US. Dan 1,700 barang itu pun sangat tak signifikan sebenarnya sebab 1,700 barang Bukannya 1,700 industri Boleh faham eh ya, benda tu Tu nombor dua Nombor tiganya Barang Malaysia Masuk ke US dengan lebih mudah Ya betul Barang Malaysia mungkin akan masuk ke US dengan lebih mudah Tetapi Macam saya katakan tadi Kos untuk barang Malaysia Masuk ke US itu Ialah 1 trilion ringgit lebih iaitu kita terpaksa bagi komitmen banyak dekat Amerika Syarikat macam saya sebutkan tadi lah kita kena melabur dekat Amerika Syarikat 70 bilion lebih dolar and then kemudian kita kena beli gas mereka kita kena beli barang-barang machinery mereka kita kena macam-macam lah kan sampai satu tahap kita terpaksa ikut cakap dia kalau dia kata kita boleh berdagang negara itu ok baru boleh berdagang kalau tak boleh tak boleh kalau pelabur luar nak masuk ke negara kita kena ikut cakap dia juga boleh masuk ke tak boleh masuk kalau tak boleh masuk tak boleh So, kita sekarang demi untuk 1,700 barang masuk ke US tanpa cukai dan barang kita mudah masuk ke US, kan? Kita menggadaikan kedaulatan negara kita dan juga membayar dengan harga yang begitu mahal sampai 1 trilion ringgit. Saya tanya anda, berbalik atau tidak semua itu sebenarnya? Dan kemudian dia kata lagi, ah JECOM kata lagi, barang Amerika Syarikat masuk ke Malaysia dengan lebih murah. Ya betul, Memang lepas ini, memandangkan kita punya apa tu cukai barangan-barangan US tu dah tak ada ataupun sangat-sangat minimal, barang US akan masuk ke negara kita lebih murah. Mungkin keretanya lebih murah dan sebagainya. Tetapi ini akan mendatangkan persaingan yang sangat dahsyat kepada industri tempatan. Bayangkan industri tempatan kita, kita terpaksa bersaing dengan barangan import dari US yang harganya lebih murah kerana sudah tidak ada cukai import. So, anda rasa apa akan jadi pada industri kita tuan-tuan sekalian? Apa akan jadi pada industri komputer kita sebagai contohnya? Apa akan jadi pada industri pharmaceutical kita? Apa akan jadi pada industri-industri pertanian kita? Memandangkan barang US masuk ke Malaysia ini dengan cukai yang lebih rendah ataupun tanpa cukai. So, anda rasa kita boleh lawan tak mereka? Sebagai contoh, kita tanam contoh banyaklah kan? Macam babi. Dekat negeri kita ini ada industri babi, betul atau tidak? So sekarang ini antara perkara yang dibincangkan ialah Malaysia akan membenarkan kemasukan babi-babi yang dibela dari Amerika Syarikat masuk ke negara kita ini dengan cukai yang jauh lebih rendah. Menjadikan harga babi import ini menjadi sangat-sangat murah berbanding babi tempatan. So apa akan jadi pada pengusaha-pengusaha babi tempatan ini? Kan Cina-Cina yang usahakan babi tempatan ini apa akan jadi pada mereka? Yang dekat Tanjung Sepat, yang dekat Econing sebagainya kan? Apa jadi pada mereka? dah sasah industri mereka akan terjejas. Ini industri babi tahu banyak lagi industri yang akan terjejas sekiranya kalau barang US masuk ke negara kita ini dengan lebih murah. Nampak macam bagus, tetapi industri tempatan kita yang akan kacau. Takkan tak nampak benda itu kot? And kemudiannya kata mereka, industri Malaysia akan jadi lagi canggih bila kita buat appointment ini ataupun agreement ini dengan US. Yang mungkin sebab kita dapat teknik-teknik yang mereka syarikat tetapi dalam masa yang sama, kita hanya boleh guna teknologi Amerika saja. Sebab dalam perjanjian ini, kita kalau nak buat perjanjian digital dengan syarikat-syarikat luar kan, daripada Amerika Syarikat yang negara luar ke negara pihak ketiga ke China sebagai contohnya kan, kita kena minta kebenaran dia dulu. Kena tanya dia boleh atau tidak. Kalau tak boleh, kita tak boleh berdagang dengan mereka. Kita tak boleh nak ambil teknologi mereka. So, kita terikat dan terpaksa guna pakai teknologi Amerika Syarikat sahaja ataupun mana-mana negara yang mendapat persetujuan oleh Amerika Syarikat. Ya, mungkin industri kita lagi canggih tetapi tidak ada kepelbagaian dan ini akan membunuh industri kita, tuan-tuan dan -tuan sekalian. Apatah lagi, kita terpaksa bersaing dengan industri mereka, teknologi mereka yang akan masuk ke negara kita ini dengan lebih murah. Dalam ayat yang mudah, tuan-tuan dan -tuan sekalian, Memang industri kita akan jadi lagi canggih Teknologi kita akan jadi lagi canggih Tetapi hakikatnya kita ini dijajah dari segi teknologi. Dijajah oleh Amerika Syarikat. Puan terakhir mereka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia kata pelabur makin yakin dengan Malaysia. Okey. So sekarang ini, macam mana anda nak kata pelabur makin yakin dengan Malaysia? Dulu ketika Malaysia ini mengamalkan dasar terbuka, kita ada pelabur di pelbagai negara, dari pelbagai negara, termasuk China. Even China merupakan negara yang ketiga terbesar rakan dagang dengan Malaysia. Tetapi selepas ini, bila kita dah ikat diri kita dengan US, pelabur nak masuk pun kena dengan cakap US dan sebagainya adakah anda rasa yang kita akan menjadi destinasi pilihan pelabur lagi dah? confirm tak? yang akan datang melabur ke negara kita ini mungkin orang-orang US ataupun mungkin sekutu-sekutu je mungkin orang Israel pun contohnya nak datang melabur dekat negara kita kita kena benarkan sebab kita dah terikat dengan Amerika Syarikat nampak tak kat situ so macam mana mereka nak kata yang kita akan menarik lebih banyak pelaburan luar Sedangkan dalam masa yang sama juga kita essentially telah menutup pintu kita dengan rakan-rakan dagang kita yang sekian lama berdagang kita macam Vietnam, macam China, macam Jepun dan sebagainya. Sebab apa? Sebab kita kena tanya US dahulu. Even lepas ini pun kalau geng-geng BRICS nak masuk ke Malaysia pun nak melabur apa-apa kan sebab kita pun dok sibuk nak masuk BRICS dan sebagainya, pun payahlah sebab of course US takkan bagi. So macam mana Jcom nak kata yang kita ini akan dapat pelaburan yang banyak diyakini oleh pelabur? Memang taklah masalahnya. US kata je oh kita akan melaburkan sini. Tapi tak ada komitmen pun. Dalam perjanjian itu tak ada langsung komitmen oleh US untuk kata dia akan melaburkan sini. Komitmen kita melabur ke dia ada. Dia melabur ke kita tak ada tau. Anda kena dengar benda tu. Satu-satunya komitmen US ialah dia nak buka syarikat-syarikat untuk melombong REE. Untuk kontrak jangka masa panjang. Itu saja. Itu pun untuk keperluan mereka. Kan, Nazir Hamdan? Dia kata, oh, kita akan dapat lebih ruang luas apa tu, untuk mengeksport nadi bumi kita. Memanglah kita dapat ruang luas sebab memang mereka perlukan nadi bumi itu untuk bina senjata, untuk bina microchip digunakan terus jatuh terus sebagainya. Kan? Dalam perjanjian tu saya dah sebutkan semua ini. Memang kita akan memberikan US access untuk nadi bumi kita tanpa had dan kuota. Tak ada kuota langsung. Dia ambil banyak mana, ambillah. Dan kita semua tahu nadi bumi itu merupakan antara bahan penting untuk microchip Untuk circuit board dan sebagainya Dan kita semua tahu antara industri yang paling banyak menggunakan microchip dan juga uh, circuit board ini Untuk teknologi mereka Ialah peperangan Mereka akan buat peluru gunakan microchip itu Nampak? So memang akses kita untuk ekspor nadi bumi ke US lebih luas Tetapi essentially Kita sebenarnya telah menutup ekspor nadi bumi kita ke negara lain Negara kita dah tak boleh ekspor keluar lagi dah Sebab US dah conquer nadi bumi kita dalam masa yang sama juga Yang paling penting sekarang ini Wan Nazri Bila anda kata yang Kata apa perjanjian menguntungkan dua pihak Dia tak menguntungkan kedua dua pihak Dia cuma untungkan US Anda bayang ya Ada 17 perkara Tiga apa tu semuanya Dua dua pihak ada komitmen Other than that Cuma satu saja komitmen Amerika Syarikat Terhadap negara kita ini Iaitu turunkan tarif 10% Campurkan dengan 1,700 barangan yang baru Tidak akan dikenakan cukai dan sebagainya tetapi kita kena bagi komitmen kepada US sebanyak 12 perkara lagi. Tak campur lagi cerita tentang bab apa tu kita kena berdagang pun minta kepada US. Kita kena ikut cakap US kalau US kata, okey aku nak sekat perdagangan negara kita ini, kita kena ikut sekat. Nampak? So celah mananya Nazri, engkau nak kata yang perjanjian ini menguntungkan kedua-dua belah pihak. Tak untung pun kita masalahnya. Nak tanya pada Nazri, berapa banyak duit US yang committed akan masuk ke Malaysia melalui perjanjian ini? Jawapannya tak ada. Tak ada langsung disebutkan berapakah jumlah pelaburan US akan masuk ke negara kita. Tapi jumlah kita masuk ke negara dia, 1 trilion lebih. Nampak? 250 bilion dolar Amerika Syarikat akan masuk ke negara dia. Kita pula tak dapat apa sangat. Yang kita dapat, mineral kita dijarah. Kita pula kena benarkan barang-barang dilambakkan kat sini. Kita kena ikut cakap dia. Pasal halal pun kita kena ikut cakap dia. So, macam mana sekarang ni? Macam mana anda nak kata yang perjanjian ini menguntungkan kedua-dua negara? menguntungkan kedua pihak takkan kau tak baca perjanjian tu kot kau kan ekonomi kan power 38 ke berapa ke isi GPA itu kau tunjuk takkanlah perjanjian ini yang terang-terangan ini kau tak baca dan kau tak faham dan kau tak hadam aku yang tak belajar ekonomi pun faham benda tu takkan kau tak faham masalahnya kan tapi itulah kesungguhan JCOM dan juga warah cukai untuk membentangkan kerajaan pasal isu perjanjian dengan mereka syarikat ini memang sangat-sangat menakutkan menakutkan sebab apa tau sebab kita tahu mereka tak sub ada Anwar tapi ketaksuban mereka bukan sekadar membawa kepada kebodohan tetapi membawa kepada kerosakan dan kalau kerosakan itu melanda mereka saja tak ada masalah silakan tetapi kerosakan itu turut melanda satu negara termasuklah anak-anak kita yang kecil-kecil sekarang ini semua ini akan mendapat tempias daripada perjanjian bodoh perjanjian neraka yang dibuat oleh Anwar Ibrahim dengan Donald Trump itu so itulah sedikit sebanyak apa yang saya cuba terangkan kepada anda mudah-mudahan sampai ke maksud tetapi itulah yang paling utama anda turun sampaikan kepada rakan-rakan anda di luar betapa perjanjian ini tak menguntungkan negeri kita langsung. Tidak memberikan apa-apa kelebihan. Bahkan kita at the losing end. Kita bagi, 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 committed, committed, committed hanya untuk satu benda kecil iaitu tarif 19%. Bak kata orang, kita mungkin untung secupak. Tetapi confirm rugi segantang. Hai, inilah dia. Bila negara kita dipimpin oleh Pak Kaduk belaka, di mana? Jawab boleh. Lelong, lelong, ya Habibi, ya Maulana, ya Cilik, ya Syekh, ya Habibi, ya Maulana, ya Cilik, lelong, lelong.